sukan saingan bola sepak Liga Super. Tiga perlawanan akan berlangsung esok. PJ City FC akan menentang Johor Darul Takzim di Stadium Petaling Jaya. Perak akan menerima kunjungan Felda United di Stadium Perak Ipoh. Manakala Terengganu akan berdepan PDRM di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Kuala Terengganu. Dalam saingan Liga Premier, tiga perlawanan turut berlangsung. Kuala Lumpur akan menerima kunjungan jirannya PKNS FC di Cheras. Negeri Sembilan akan bertemu Kuching City FC di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi. Dan terakhir, Kelantan akan bertemu Sarawak United di Stadium Sultan Muhammad Keempat Kota Baru.